Okey, Assalamualaikum. Untuk video kali ini, saya nak sambung aktiviti video kita yang lalu di mana kita ada buat Hello World. Kita ada memperkenalkan diri ke widget-widget asas Flutter, text, text style, size box, column, row, image, button, scaffold, app bar. Kali ini saya nak tunjuk macam mana kalau kita nak menggunakan package ataupun library dan masukkan di dalam projek kita. Contohnya di sini kita ada button press me. Button press me buat masa ini saya hanya gunakan print, dan print ni akan keluarkan di dalam bahagian run. Saya nak gantikan dengan toast, right? Toast tu macam ada pop-up yang akan keluar di dalam screen. So apa yang kita buat by default, right, secara default tak ada toast tak ada. Dia ada snack bar tapi toast tak ada. Jadi saya akan tunjuk macam mana nak gunakan toast. Kita akan ke ni, mula-mula ke laman web pub.dev. So dekat sini akan ada semua package ataupun library yang boleh digunakan, yang kita boleh gunakan di dalam aplikasi kita. Hari ini kita akan gunakan toast dan lepas ni juga kita akan gunakan Google Font. Tetapi contohnya di dalam projek-projek akan datang, contohnya kalau kita nak buat API call, kita perlukan package HTTP. Kalau kita nak buat kamera, kita perlukan package kamera. Kalau nak guna local storage, nak store data di dalam phone, kita perlukan local storage, shared preference ataupun local storage, Firebase dan sebagainya. Semua package-package itu kita kena dapatkan di pub.dev. Contohnya saya nak toast tadi, saya nak gunakan package toast. Saya akan cari toast. So ini ada pelbagai package yang akan keluar, tetapi sebenarnya kita kena pilih dengan apa yang sesuai untuk projek kita. So kriteria untuk pilih tu ada beberapa. Yang pertama kita tengok platform. Contohnya kalau siapa yang ikut dari siri pertama, dari episod pertama, saya buat untuk Android dan iOS. Of course saya perlukan package yang boleh dibina Android dan iOS. So sebenarnya ini memang tak boleh lah sebab ini web sahaja. So ada pelbagai Android, iOS pelbagai. Seterusnya kita tengok bilangan likes, berapa ramai orang likes, point dia, popularity, dan juga yang paling penting last updated, right? So yang ini sebenarnya kalau ikutkan yang nombor 2 bagi saya sesuai lah sebab number of likes. Actually Fluttertoast dah lama ada, quite stable. Jadi saya akan ambil contoh Fluttertoast. So dekat dalam documentation ada bahagian installing yang akan bagi kita panduan untuk install library ni, install apa-apa package lah Yang pertama sekali ini kita tak perlu, kita akan terus ke ni. Kita akan pergi ke pubspec.yaml. So dekat dalam projek kita ada satu file namanya pubspec.yaml. So ini pubspec.yaml. Turun bawah. Alright. Kita pergi dekat Fluttertoast 8.22 ni, tekan copy ni. Dia punya version ni mungkin berbeza bergantung bila you tengok video saya. So copy ni dan pastekan je di bawah Cupertino. Sebenarnya kita kena pastekan dekat bawah bahagian dependencies. Tetapi untuk selamat letakkan dia di bawah Cupertino sebab F dengan C Cupertino ni kena sama. F dengan C Cupertino kena sama. Bila dah sudah, boleh tekan pubget. So pubget ni akan download dan juga akan terus linkkan package Fluttertoast ni ke dalam projek kita. So bila dah sudah, boleh terus ke readme, boleh baca contoh dia. So dia akan beritahu lah, mula-mula kena import package Fluttertoast. So contohnya saya nak gunakan dia di dalam file main.dat. Saya akan importkan dia di bahagian atas main.dat. Seterusnya, ini contohnya saya boleh terus copy dan saya boleh terus letakkan di bahagian print hello world. Jadi saya letakkan ni sebelum ni ada print hello world, kali ini saya akan gantikan dengan Fluttertoast. Bila dah sudah kita boleh cuba run. Kalau boleh kita stop dulu projek kita. Apa-apa yang involve, apa-apa yang berkait dengan pubspec.yaml, bila kita tekan pub.get tadi, biasanya kita perlu stop and play application kita kalau application kita tengah running. Kalau dia sekadar perubahan UI, kita boleh terus tekan play. Jadi ada beza. Satu tu dia akan memang compile dan build.
Kita stop and play tu dia akan compile dan build. Tetapi kalau kita play dia akan refresh UI. Itu namanya apa tu? Dia hot reload. Hot reload tu press play without tanpa tekan stop and play. So jadi bila dah sudah ni kita akan tengok application kita. Kita boleh try tekan press me, right? Boleh tekan press me, terus akan keluar ya. Terus akan keluar. So ini contoh, ini yang penuh, alright, ini yang penuh. Saya boleh customizekan dia, alright, saya boleh customizekan dia. Contohnya saya buang ni semua, alright, ini yang paling basic lah. This is a center short toast ni saya tukarkan. Hello world, welcome to my app. Alright, so saya save and then tekan press me. Hello world, welcome to my app. So ini contoh satu package. Kita akan cuba satu lagi contoh, right? Kena ingat 3 step ya. Step pertama, pergi ke pubspec.yaml, alright. Kemudian cari package yang kita nak, pub.dev, cari package yang kita nak. So contohnya kali ini saya nak gunakan Google Font. So Google Font ni adalah package yang digunakan untuk tukar beberapa tulisan dalam website kita. So inilah yang paling popular. This is an official, dia guna tulisan dari Google Font. So kita pilih ni. Ikut step saya tadi, alright, saya kopikan dia, saya masukkan dia dekat dalam pubspec.yaml, saya akan letakkan dia di bawah Fluttertoast pula, alright, bawah di berhadapan dengan Plino. Saya katakan pubget, pubget maksudnya download ni. Ada masalah sikit dengan Flutter saya sebab saya punya Flutter ni saya tak update. Dia punya version actually should be okay for you guys, but for me saya kena pergi, saya ubah version sikit ya, 4.0.5. Saya lupa nak update version sebelum video ni. It's not really updated. 4.0.5 should be fine. Tak boleh juga, saya akan cuba 4.0.0 ya. 4.0.0 ini cuma version ya, version. Kalau you all jadikan 5.0, dia terus jadikan 5.0. Bila dah sudah, alright, bila dah sudah, ikut step tadi, saya akan import flutter.dat, Google Font.dat. Selepas saya import Google Font.dat, apa yang saya akan buat seterusnya ialah saya akan baca documentation. Dekat sini dia tak berapa straightforward berbanding tadi. Dekat sini dia ada 3 cara ya. Cara pertama ialah kalau tak ada style di dalam tulisan kita, kita akan gunakan cara ni. Kalau ada style, alright, atau kalau ada style, kita akan gunakan cara ni. Alright, atau contohnya, kalau ingat video pertama saya ada warnakan merah di sini. So kalau saya kena gunakan cara ini. Nama-nama font sebenarnya saya boleh pergi ke website Google Fonts. Saya boleh dapatkan nama-nama website tersebut. Alright, so contohnya kat sini kan ini semua font yang saya boleh gunakan di dalam app saya. Contohnya let's say saya nak guna ni bebasnya. So jadi contoh tu ini, apa yang saya akan buat ialah saya akan cut dahulu text style saya akan cut dahulu. Saya cut tadi Google Font bebasnya. Kemudian dekat sini saya akan masukkan text style dan kemudian saya akan paste balik text style saya. Ini cara menggunakan Google Font, which is apa yang tertulis di dalam documentation. Okay, so bila saya sudah, saya tekan save dan font saya pun akan bertukar mengikut font yang saya nak tadi ya. So itu sahaja, alright, untuk video kali ini, cara memasukkan library ataupun package ke dalam application kita. Actually bagi saya app ni dah okey, cuma kalau nak tunjuk lagi beberapa benda, nak improve sedikit, contohnya app bar ni kalau nak saya nak tunjuk property background color, right? Dekat app bar kita boleh buat background color, contohnya colors.red. Ini cara nak tukar background color dalam app bar. Satu lagi saya nak tunjuk cara tukar background color dalam app. So background color dalam app, di bahagian scaffold kita boleh set background color, contohnya colors.yellow contohnya.
So ini beberapa benda lah yang saya nak tunjuk on top of package package tadi. Okay, so ini itu saja untuk video kali ini. So kita akan jumpa untuk video akan datang. Untuk app ni saya rasa saya dah settle. Untuk video akan datang kita akan buat app baru.